بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين امين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعه ونصره ووالاه ربنا زدنا علما وارزقنا فهما disambung perbincangan tentang pecahan المذهب معتزلة Di antara pecahannya ialah mazhab Mu'tazilah Al-Huzailiyah. Mereka ialah pengikut seorang yang bernama Abdul Hudail. Hamdan bin Abdul Hudail Al Al-Allab. Di samping dia menganut fahaman yang sama dengan dasarnya. Yang dasar Mu'tazilah mengikut mazhab yang dahulu iaitu mazhab Al-Wasiliyah dia mempunyai pandangan-pandangan yang tersendiri dalam beberapa hal di antaranya berpahaman Qadariyah dalam gerak geri dunia dan Jabariyah dalam gerak geri di alam akhirat Qadariyah ialah perbuatan hamba dibuat oleh di hamba sendiri Bukan Allah yang buat. Adapun Jabariyah ialah hamba tak ada ikhtiar langsung. Semua Allah. Jahat pun Allah Ta'ala buat. Itu Jabariyah. Dengan makna dalam gerak geri dunia amalan dunia ni mazhabnya Qadariyah Adapun di alam akhirat, kehidupan manusia macam akal. Ikut Tuhan nak buat apa-apa. Macam pokok yang ditiup angin. Tak ada apa-apa kemampuan. Padahal di syurga itu penuh dengan nikmat, Ikut suka nak pilih lebih daripada nekmat yang ada atas dunia lagi. Ma la'aynul ra'at wa la'udhul nusab'at wa la ala khatur khalibil basharah. Penikmat syurga tu ialah Apa yang tak pernah dilihat oleh mata Tak pernah didengar oleh telinga Dan tak terfikir dalam hati manusia Sehingga Tuhan beri Manusia berpilih dengan akalnya Apa nikmat dia mahu lagi Sehingga lemah akal Tak tahu nak, nak sebut daripada Tuhan Tuhan beri berkali ganda lagi yang makna di alam akhirat juga manusia ada ikhtiar. Tapi mereka mengatakan manusia ada ikhtiar di alam akhirat, ala dunia saja. Alam dunia pula semua Allah Taala. semua manusia Allah Taala tak ada langsung. Kalau sekiranya semua manusia berlaku orang meniaga semua untung. Buat orang sakit mesti baik. Sedangkan orang berniaga dah bayar ikhtiar tak untung. Wabak tak sembuh. Menandakan baru manusia pada ikhtiar yang berkuasa Allah Ta'ala. Ini bercanggah dengan realiti. Seterusnya mazhab an nizamiyah Mereka ialah pengikut. Soal yang bernama Abu Ishaq. Ibrahim bin Sayyar Al-Basri. Yang dikenali dengan An-Nizam. Dia kata An-Nizam lah, disebut An-Nizamiyah. Dia menjadi murid kepada Al-Alaf. Murid Al-Alaf al ini salah satu tokoh Maktazilah yang kita baca kemudian. Dan menjadi guru kepada Al-Jahid. Al-Jahid ini ialah seorang pengarang Maktazilah yang terkenal. Di antara ajarannya yang pertama, dia mempunyai pendapat yang telanju dalam perkara Qadar. Di mana manusia berpendapat Bahawa Allah tidak bersifat kudrat Dalam perkara baik dan jahat Allah Ta'ala tak ada kuasa langsung ha, Yang berkuasa hamba Menafikan kudrat Allah Ta'ala Dalam perkara baik dan jahat Yang kedua, dia juga bersepakat dengan ahli falsafah Tentang hakikat manusia Iaitu terdiri daripada nyawa, ruh dan badan itu saja hakikat manusianya. Nyawa, roh dan badan. Sedangkan ada lagi yang lain akal sebagai contohnya. Akal dan ada hakikat yang lain hidup bermasyarakat. Perasaan kejerian dan macam-macam. Yang ketiga mereka menolak ijma' ulama' sebagai salah satu daripada sumber hukum Islam. Di mana sumber hukum Islam mengikut al sunnah wal jamaah ialah Quran, hadis, ijma' ulama dan qiyas. Qiyas ada khilaf. Ijma' sepakat ulama. Unama tak ada khilaf dalam perkara yang tak ada nas. Mereka beristihad dan istihadnya sama saja. Ha, sama istihadnya. Tak ada khilaf langsung. Ijma' para ulama. Sepakat para ulama. Sebagai contohnya ialah setiap yang memabukkan itu haram Bukan saja qiyah, ijma' ulama Termasuklah dadah ha, Termasuklah whisky Macam-macam nama, beer Walaupun tak nama harap, ijma' ulama adalah haram Mereka kata tak ada ijma' ulama Tak ada sepakat ulama Pakai Quran hadis saja Di sana ada perkara yang tak ada nas Sedangkan makhluk syariahnya ada Nahnya tak ada Kadang-kadang berdasar permakasih syariat Ulama bersepakat Dalam menentukan hukum Yang keempat dalam perkara imamah Kepimpinan negara Mestilah dengan nas dan penentuan Daripada imam yang dahulu Mereka berkata bahawa Rasulullah SAW telah memberi Secara nas Bahawa Ali yang menjadi khalifah selepasnya tetapi Umar menyembunyikannya. Dalam hal ini, semua dapat dengan Syiah yang mengatakan Khalifah Hadi dilantik dengan Nas. Sedangkan para sahabat bermusyawarah selepas bapak Nabi SAW untuk melantik siapa yang jadi Khalifah, menandakan bahawa jawatan Khalifah itu wajib. Siapa tak ada Nas beristihad. Pilih siapa yang cukup syarat-syaratnya. Yang kelima, menuduh Sayyidina Umar Syak dalam perkara suluh Hudaibiyah. Janjiah Hudaibiyah. Dan beberapa penyelewengan yang lain. Sayyidina Umar menyelewen antaranya suluh Hudaibiyah. Janjiah Hudaibiyah. Janjiah antara Nabi Muhammad SAW dengan pemimpin Mekah. Untuk bernamai dan menangguhkan pergi Umrah. Di mana Sayyidina Umar bukan tak setuju dengan Hudaibiyah tak puas hati dengan perangai Quraish tak puas Quraish yang menipu yang sangat jahat tak pernah tulis Bismillahirrahmanirrahim Bismillahirrahmanirrahim Sayyidina Umar dah setuju tetapi beberapa ayat tak boleh tulis Bismillahirrahmanirrahim Bismillahirrahmanirrahim Sayyidina Ali pun tak mau tulis ini perjanjian antara Muhammad bin Abdullah Muhammad Rasulullah Aku ha, Quraish minta supaya buang Rasulullah tu. Dan Nabi tak mau buang. Nabi padam dengan tangan dia. Ha, Nabi tu saya nak dia tulis Muhammad bin Abdullah. Bukan mana tak setuju perjanjian tu. Tak setuju. Tak tulis nama Rasulullah di situ. Tak sebut nama. Perkataan Rasulullah tak dia sebut. Perjanjian tu pada dasarnya mereka bersetuju. Tidakkah selepas turunnya ayat supaya bertahalul Fa in uhsiltum fa mastaisra min al had. Sekiranya kamu dihalang daripada melakukan umrah setelah pakai ihram, hendaklah dibayar dam. Munya lah, pakai pakai barulah lah, boleh buang pakai ihram. Dan semua sahabat ikut arahan ayat itu Nabi buat mereka ikut. Mereka tanggung-tanggung nak marah kepada Quraisy, bukan nak marah kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu ta'wil yang salah, ta'wil yang tak kena. Seterusnya mazhab Al-Bishriyah. Al-Bishriyah ni mereka ialah pengikut Abu Sahal Bishir bin Al-Mu'tamir Al-Hilali. Setengah ulama menyatakan bahawa dia berasal dari Yahudi. Bishir ni ialah seorang asalnya Yahudi masuk Islam membawa pemahaman yang salah dia membawa pemahaman Quran itu makhluk di zaman Khalifah Harun al-Rashid Quran kalam Allah yang makhluk bukan sifat Allah yang qadir dan Quran adalah kalam Allah Ta'ala kalam ni sifat Allah Ta'ala ha, sifat Allah Ta'ala bukan kertas tu yang dibincang ialah kalam maknawi bukannya tulisan dalam bahasa Arab dan sebut Quran tu ialah yang diwahyukan Kalam Allah yang asal ha, Ialah Sifat yang kekal Bukannya makhluk Mereka kata tak makhluk ha, Bukan sampai dia terbuang Di antara pendapatnya ialah Yang pertama Allah itu berkuasa mengazak kanak-kanak Maka kalau dia mengazaknya dia zalim Jangan disebut ha? dalam Quran la yukallifullahu nafsan illa wusaha Allah Taala tidak mentaklifkan seorang melainkan mengikut taklif kemampuannya kanak-kanak tak ada kemampuan nak menentukan baik buruk macam mana kena azab bercanggah dengan firman Allah Taala yang disebut dalam hadis malaikat tak tulis ha, perbuatan jahat oleh kanak-kanak yang belum yang tak berakal lagi dimaafkan oleh Allah oleh Allah Taala ini bercanggah dengan nas Quran dan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang ketiga seseorang yang bertaubat di seksa semula di atas dosa yang telah dia bertaubat itu kalau dia kembali semula mengerjakannya pada hari yang lain ini bercanggah dengan hadis Seorang yang bertaubat Tiba-tiba dia buat dosa pula Dia seksa balik Dengan dosa yang dia buat dulu Kerana dia bertaubat Dia langgar Di sana ada hadis Qudsi. Hadis yang sahih mengatakan Allah Ta'ala membuka pintu taubat Yang tak ditutup sehingga nyamat sampai ke halkom Sehingga matahari naik ke arah barat Dunia dah berpusing berpusing mengikut keadaan yang luar biasa baru tutup pintu taubat dan dihuraikan oleh hadis yang lain satu hadis Nabi Muhammad bersabda seorang hamba yang telah melakukan dosa lalu dia bertaubat sesal di atas perbuatannya Allah mengampunkan dosanya. Ini terjemahan dia. Ada hadis dalam bahasa Arab. Hadis ini panjang. Baca terjemah dia saja. Tiba-tiba dia buat dosa balik. Kemudian dia bertawabat, menyesal. Allah mengatakan, hamba ku tahu dia ada Tuhan yang mengampunkan dosa. Aku ampunkan dosanya. Tiba-tiba dengan sebab kelemahan yang ada pada dia sendiri, tak boleh nak kawal diri, buat dosa balik. Buat dosa balik. Lalu dia sedar, dia bertawabat balik. Bertawabat dengan ikhlas. Tawabat yang nasuha, betul-betul sungguh-sungguh niat. Tiba-tiba buat balik dosa itu. Kerana manusia itu ada kelemahan dia. Lalu Allah berperman. Hamba ku dia tahu dia ada Tuhan yang mengampunkan dosanya. Aku ampunkan dosanya. Wahai hamba ku, aku ampunkan dosamu. Ha? Itu hadis kursi yang permakna Allah Ta'ala diucapkan oleh Nabi SAW. Ini bercanggah dengan hadis kursi. Dengan makna Allah Ta'ala mengampunkan dosa dengan syarat-syarat taubat selagi nyawa belum sampai kalkom. Yang ketiga, mereka berpendapat irada Allah itu salah satu daripada perbuatannya. Irada ni perbuatan bukan sifat Allah Taala. Sedangkan irada itu masuk dalam sifat Allah Taala. Allah Taala membuat sesuatu dengan kehendaknya. Dengan kehendaknya bukan dengan paksa. Itu sifat Allah Taala dengan kehendak. Dia kata tidak, ini bukan sifat. معكم مزاء المعمريه والله اعلم